Assalamualaikum dan salam sejahtera dan juga selamat pagi kepada semua penonton Koi O Podcast. Ha, baiklah hari ini bersama saya Iwani Kamal sebagai hos anda dalam episod seterusnya ha, semestinya Koi O Podcast ni akan membawakan tetamu istimewa, ha, tetamu yang orang kata bukan kaleng-kaleng, ha, bukan biasa-biasa. Jadi hari ini bak kata peribahasa tak kenal maka tak cinta. Ha. Hmm. Jadi selamat hari raya. Ha, saya ucapkan je. kepada ha, tetamu jemputan kita hari ini. Okay. Selamat hari raya juga ya. Iya, terima kasih banyak-banyak hmm. kerana sudi meluangkan masa kan. Ha, di hari raya ni ramai orang pergi open house. Hmm. Ha, tapi hari ini saudara podcast. open podcast. Open ha, podcast. betul betul betul. Jadi orang kata lebih baiklah kita perkenalkan dululah nama siapakah gerangan tetamu istimewa kita. Ha, kacak bergaya, anak muda yang berjiwa besar. Ha, jadi namanya saudara Muhammad Iqwan bin Muhammad Nafiah. Ya, betul. betul. Ha, masih lagi muda berumur 22 tahun. Ha, merupakan graduan daripada Universiti Yarmouk Jordan. Hmm, di bawah tajaan Kementerian Pelajaran Malaysia, di bawah naungan program pelajar cemerlang Ha saya yang nak menyebut nama universiti ni pun ha dah orang kata berkobar lah nak dengar apa sebenarnya rahsia kejayaan daripada saudara ni alhamdulillah okey baiklah ha pertamanya kita kata podcast ni segmen santailah mm. saudara ha, yeah. dan saya lihat pun saudara dah biasa ya mm. dengan dunia perdebatan dunia pengucapan awam okey jadi Uh, soalan pertama ni lebih kepada latar belakang saudara lah uh, berkaitan dengan pendidikan, berkaitan dengan pencapaian akademik dan juga kegiatan luar Yang saudara sering uh, orang kata ceburi lah sepanjang di mahat tahfiz negeri Pahang ni Baik. Silakan saudara Baik bismillah, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat pagi dan juga selamat Hari Raya Aidilfitri. Ya, yeah, sama-sama kita. Orang Arab ni selalunya kalau dalam musim perayaan dia akan sebut kul du'a wa antum bi khair. Maksudnya doa kebaikan kepada orang lain. Betul. Aa, jadi a dengan Hari Raya Aidilfitri ni juga lah. Ya, kita banyak berdoa untuk orang lain kul du'a wa antum bi khair. Baik, secara ringkas hanya seperti nama diperkenalkan tadi saya Muhammad Ikwan. Berasal daripada Pekan Pahang. Uh, dan Alhamdulillah Selain saya merupakan graduan uh, Universiti Yarmouk Jordan Sebenarnya saya juga merupakan alumni Mahat Tafis Negeri Pahang uh, Mahat Tafis Negeri Pahang sendiri Dan saya belajar di sini pada 2016 hingga 2020 Dan sepanjang 5 tahun uh, Pemusafiran ilmu saya di sini Saya kira berbagai-bagai lah, uh, Mehnah dan tribulasi Yang membentuk diri saya pada hari ini Betul. Uh, Dan <coughs> Antara Uh, tempat yang paling banyak saya ceburi di Mahat ni uh, Dalam bidang pengucapan awam lah Seperti yang Cik Iwan ni sebutkan tadi Iaitu dalam bidang uh, perdebatan Dan juga uh, pengucapan awam tu sendiri Dan saya juga ada pernah pergi ke beberapa buah sekolah Waktu saya belajar dahulu Untuk memberikan motivasi Dan juga uh, mengendalikan kem-kem motivasi lah Dan Alhamdulillah uh, Pengalaman saya tidak terhenti sampai di sekolah menengah saja. Uh, Sejurus saya melanjutkan pengajian ke Menara Gading Iaitu di Universiti Al Jordan Ya betul Saya juga meneruskan lagi bidang yang saya minati ni iaitu Perdebatan juga Di sana pun saya masih lagi meneruskan bidang ni Saya menghidupkan kembali dunia debat yang sudah mati di sana Jadi sebenarnya saya lihat satu sudut Perdebatan ni membentuk seorang individu yang ada soft skill kemahiran uh, bercakap dan Betul. juga tu dikatakan critical thinking. Betul. Kemahiran berfikir aras tinggi itu yang kian tumpul dalam masyarakat kita. Dan alhamdulillah uh, uh, itulah diri saya yang dahulu yang membentuk saya pada hari ini. Betul. Baik. Terima kasih. Ha, di atas orang kata satu ulasan dan mm. jawapan yang begitu kompleks tapi sampai ke akar umbi kita kata. baik-baik. Ya ha, <laughs> Jadi saya lihat saudara Ikwan ni banyak ah ha, menceburi bidang kokurikulum mm. seperti dunia perdebatan yang kian tumpul, betul? Kata-kata mm. yeah. itu saya rasa memang kenalah dengan dunia anak muda yang sekarang kerana mm. saya lihat mereka ini lebih kepada penggunaan gadgetnya. Mm. Ha, apabila lebih kepada penggunaan gadget, interaksi sosial kita bersama dengan individu luar agak kurang. Betul. Ha, jadi saya rasa tepatlah tu, ikon belia kita panggil, ha, kita bawa pada hari ini Jadi macam mana saya boleh tanyakan soalan, macam mana saudara Iqwan membahagikan masa hmm. ha, dengan aktiviti kurikulumnya Tetapi mendapat uh, keputusan cemerlang eh, pada SPM 2020 hmm. di Mahat Tafiz ini hmm. iaitu sebanyak 11A dan saya rasa tentunya saudara mempunyai satu orang kata uh, jadual waktu hmm. ataupun satu orang kata uh, gerak kerja lah hmm. yang kemas. Uh, bagaimana saudara? Baik, terima kasih Cik Wani. Sebenarnya dalam soalan Cik Wani tadi sudah ada jawapan saya. Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, berkenaan dengan jadual hidup. Ya, yeah, betul. Uh, apa yang saya boleh kongsikan tentang kehidupan ni hidup ni tak akan takkan berjaya melainkan kita uruskan dia. And, sebab kata orang dulu-dulu kalau hidup sekadar hidup, binatang di hutan pun boleh hidup Binatang Betul. apa tu ikutlah, letaklah sendiri namanya mm -mm. Jadi, saya lihat antara perkara yang membentuk diri saya dari sudut penjadualan masa Ialah dalam seni debat tu sendiri, saya boleh cerita sikit lah Tentang debat ni, kita punya masa 7 minit seorang untuk bercakap Baik. Jadi, Dalam 7 minit ni, kita perlu organise our speech Kita perlu susun Kita punya ucapan kita dalam masa 7 minit tu Kita nak cakap macam-macam Macam-macam isi kita nak beri jadi dalam masa tujuh minit tu, kita kena susun betul-betul waktu kita sampai lah kita dapat deliver the speech dengan hmm. baik Jadi saya mengaplikasikan apa yang saya belajar dalam dunia debat tu ke dalam dunia seharian saya baik. Especially bila saya makin dekat dengan SPM waktu saya Form 4, Form 5 dahulu Tiada 4, tiada 5 Saya mula menyusun jadual seharian saya tu, saya bahagikan antara tiga benda uh, Akademik, kokodikulum dan juga hafazan Uh, sebab saya di mahat tafiz Negeri faham kan Betul Jadi saya kena tambah satu lagi lah iaitu hafazat Jadi saya memang susun jadual saya Setiap hari tidak akan lekang daripada tiga perkara ni uh, Akan ada waktu saya isi untuk akademik saya Bila saya nak ulang kaji pelajaran dan sebagainya mm -hmm. Kemudian ada waktu untuk saya bersosial uh, Bersosial ni maksudnya melalui kurikulum tu lah uh, Dengan kita beraktiviti Kita bermasyarakat dan sebagainya Dan akhir sekali Waktu hafazat Bila kita nak letakkan dan secara tidak langsung perkara ni saya lanjutkan lagi di peringkat pengajian tinggi aa, Bila masuk ke universiti benda ni yang membantu kita Sebab mm -hmm. di universiti ni saya boleh katakan 100% on our self Semuanya diri kita sendiri Kalau tak ada jadual ni insyaAllah awak tak akan pergi ke mana Betul aa, Begitulah Betul. Jadi saya rasa jawapan tu tadi pun dah merangkumi dah sebenarnya ha, Dah merangkumi semua perkara Betul lah, apatah lagi kita di universiti yeah, Bagaimana kata orang, universiti up to you ah, ha, betul, Jadi right? ikut awak lah nak buat apa Nak berjaya pun di situ, nak sebaliknya pun di situ ha, Jadi saya lihat ada tiga perkara lah yang saudara ikuan tekankan Saya berminat untuk satu perkara tu Iaitu bahagian hafazan hmm. di MTMP ni Jadi adakah hafazan ini sedikit sebanyak membantu Uh, saudara Ikhwan dalam orang kata lebih mudahlah untuk hmm. mengingat suatu perkara hmm. sebab orang kata diri kita ni apabila dekat dengan Al-Quran hmm. jadi semua perkara dalam kehidupan kita dimudahkan Ya betul uh, Jadi bagaimana respon uh, saudara Ikhwan? Baik, terima kasih Cik Wani. Soalan yang agak menarik ya berkenaan dengan adakah hafazan Al-Quran tu sendiri memberi kesan kepada kehidupan seorang ya, kita Ya betul saya kira kajian sudah banyak dilakukan oleh sarjana daripada negara barat ataupun negara timur sendiri mm -hmm. Berkenaan dengan bagaimana menghafaz Al-Quran ini mampu membentuk peribadi dan juga kualiti diri kita Betul. Aa, Dan antara kajian yang menarik saya pernah baca Ialah bagaimana aa, dengan menghafaz Al-Quran ini menguatkan ingatan, daya ingatan kita Betul. Dan <coughs> saya sebagai salah seorang yang berada dalam lapangan ini Saya katakan aa, dengan menghafaz Al-Quran inilah kita dapat membentuk kita punya kreativiti uh, sebab dalam kita menghafaz 30 juz al-Quran ni sebenarnya uh, kita tak boleh tak dengan satu cara kita tak boleh duduk dengan satu cara Betul. kita perlu pelbagaikan cara menghafaz kita kadang-kadang kita hafal satu buku surat tu kita bahagikan kepada tiga kadang-kadang hmm. kita bahagikan kepada lima dan perkara inilah yang sebenarnya membentuk macam mana kita nak hidup hmm. apa yang kita buat waktu menghafaz ni dia membentuk daya ingatan kita yeah. dan juga membentuk kreativiti kita untuk kita hidup seharian Betul. Dan terlahirlah seorang saudara ikhwan sekarang. Alhamdulillah. Okay, jadi saya lihat memang baguslah dengan adanya penubuhan uh, mahat tahfiz negeri Pahang itu sendiri yang menekankan silibus bukan sahaja akademik, kurikulum mm -hmm. tetapi juga uh, silibus hafazan tadi itu. Uh, jadi uh, soalan seterusnya bagaimana perasaan saudara ikhwan me sepanjang menuntutlah di mahat tahfiz negeri Pahang ni? dan juga uh, saya rasa Mahat Tafiz Negeri Pahang ni telah pun mengeluarkan banyak alumni alumni yang berjaya. Yeah. Uh, seperti contoh ada yang melahirkan para cendekiawan, yeah. ada yang melahirkan seorang doktor, yeah. profesor dan sebagainya. Yeah. Uh, jadi boleh saudara ikuan kan ikwan kongsikan bagaimana perasaan uh, menuntut di MTNP tu sendiri. Ya. Yeah. Baik, silakan. Terima kasih Cik Wani Baik, baik. Bercerita tentang perasaan ni hanya Allah yang tahu. Betul. Uh, hanya Tuhan yang tahu di hati ini macam-macam rasa kalau kita nak gambarkan tu sampai tahap tak boleh nak gambarkan. Tapi satu perkara yang saya boleh katakan sepanjang lima tahun saya berada di sini saya setiasa rasa bersyukur. Setiasa rasa bersyukur ditarik masuk, diterima masuk ke Mahat Tafiz ni dan juga uh, dikeluar di keluar ataupun uh, menjadi keluaran Mahat Tafiz Negeri Pahang ni sendiri. Baik. Baik, bila bercerita tentang rasa bersyukur ni, Cik Wani. Uh, rasa bersyukur ni kalau kita lihat dalam Al-Quran sendiri dia ada sebut La'in syakartum la'azi dan nakum. Betul. Sekiranya yang engkau bersyukur, maka kami akan tambah lagi. Ha, Lazi dan nakum. Jadi hakikatnya bila saya reflect dengan ayat ni, saya tengok sehari-hari hidup saya ni, bila mana setiap kali saya rasa bersyukur saya duduk kat mahat ni, maka saya akan rasa, saya akan dapat rasa perkara yang lebih banyak lagi. Ada pertambahan dari sudut, mungkin dari sudut kualiti, dari Betul. sudut apa yang saya perolehi di sini dan sebagainya. Justru Rasa bersyukur ni kita boleh manifestasikan dengan pelbagai cara Betul. Ha, dengan cara kita belajar betul-betul mm -mm. dan juga dengan cara kita membayar balik kepada negeri kita. Ya. Yeah. Uh, jadi bila saya timbal balik timbal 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 balik 5 uh, tahun saya belajar kat sini sampai kan saya dah sambung ke luar negara saya kira tak cukup dengan saya saya seorang jadi begini. Betul. Ha, jadi bila saya dah habis belajar ni 4 tahun saya di luar negara saya fikir punya fikir saya rasa ada baiknya ha, saya pula kembali ke Malaysia, kembali ke negeri Pahang Betul. berkhidmat untuk negeri Pahang di sini. Kalau cik manik nak tahu, mm -mm. saya sendiri uh, merupakan tajaan Kementerian Pendidikan Malaysia, KPM. Yeah. Dan akan datang saya perlu berkhidmat sebagai guru. Betul. Antara doa yang saya amalkan daripada hari ini sampai ke hari depan-depan nanti, ya Allah, semoga aku dihantar ke negeri Pahang untuk mengajar pula Amin. allah itu. Uh -huh. Sebab cita-cita saya bukan sekadar untuk saya semelak tapi saya nak anak-anak bangsa kita gonceng melak. Dan lahir lebih ramai lagi anak jati Pahang yang lebih cemerlang di masa hadapan. Insya-Allah. Baik, baik. Dan ini merupakan uh, salah satu personaliti sebagai seorang pemimpin kita nak lahirkan lebih ramai lagi pemimpin bukan saja diri kita sendiri tetapi untuk melahirkan lebih ramai anak Pahang yang berjaya. Dan hasil daripada orang kata acuan kerajaan negeri Pahang itu sendiri dengan wujudnya MTNP ini. Aa, baiklah pada pendapat saudara Ikuan lah setelah saudara Ikuan dah pun menuntut ilmu di MTNP selama lima tahun berjuang dalam dunia perdebatan dan ingin kembali semula ke negeri Pahang. Ah, tanah air tercinta lah orang kata. Ah, orang kata kita ni hujan batu di negeri orang ah, Hujan emas di negeri sendiri ah, macam, tapi, macam terbalik macam tu Macam terbalik ah, ah, Cuba betulkan sikit Hujan emas di negeri orang Betul. Hujan batu di negeri sendiri Lebih baik di negeri ya, sendiri Ya lebih baik di negeri sendiri ah, Jadi saya nak tanya pendapat lah Bagaimana pendapat saudara Ikhwan ni Tentang kerajaan negeri Pahang ni Telah pun menyediakan MTNP buat hmm. anak Pahang hmm. ah, Contohnya saudara Ikhwan daripada Pekan hmm. Dan bagaimana ah, pendapat tentang penyediaan mahat tafih sendiri kan. Yeah. Aa, maksudnya di sini pendidikan Islam di negeri Pahang ni mm -hmm. telah pun disebar luaskan mm -hmm. lah. Aa, yeah. Bolehlah sediakan pen beberapa pendapat. Baik, bercerita tentang pendapat saya lah berkenaan dengan usaha murni negeri Pahang ni dalam menubuhkan institusi tahfiz ni. Aa, suka untuk saya throwback sikit, aa, campak belakang aa, waktu aa, zaman so persekolahan so saya. Lah. Aa, zaman persekolahan saya dahulu, saya teringat kata-kata uh, daripada Ketua Pengarah Eksekutif YSPahang uh, Datuk Indra uh, Mahmud bin Nawawi. Uh, beliau berkata kita mahu menjadikan YSPahang ni, YSPahang mahu menjadikan Pahang ni uh, negeri yang masyarakatnya dapat pendidikan uh, ataupun memasyarakatkan pendidikan Betul. kata beliau. Sampai hari ini saya ingat dan saya lihat uh, serba sedikit Uh, cahaya tu sudah ada, sinar tu sudah ada hmm. uh, buktinya hari ni kalau kita tengok uh, di kampus Mahat Tafiz di, di Tanjung Lumpur ni lagi, kalau kita ronda-ronda sekitar ni kita boleh nampak semua level pendidikan, hmm. semua peringkat pendidikan semua ada yang yeah. uh, kita sebut sebagai spektrum pendidikan Tafiz daripada baik. tadika sampai ke sekolah rendah sekolah menengah dan juga peringkat uh, pengajian tinggi Betul. dan inilah saya lihat sebagai satu usaha murni, usaha yang sangat baik dalam kita memasyarakatkan pendidikan dan juga kita mendekatkan masyarakat kita dengan ilmu agama tu sendiri betul ha, dan <coughs> saya sangat bercita-citalah ha, satu hari nanti mahat tafis ini juga dikembangkan lagi ha, maksudnya betul. dari sudut macam mana kita nak memudahkan lagi, lagi ramai masyarakat untuk dapat masuk ke mahat tafis Negeri Pahang betul jadi saya kira kata-kata merakyatkan pendidikan di Negeri Pahang tu sangat sesuai lah dengan adanya kewujudan mahat tafis Negeri Pahang dengan adanya Ah kita kata pemimpin-pemimpin daripada negeri Pahang tu sendiri. Yeah, Haa maknanya kata kita tak sembang kosong lah. Yeah. Tak sembang kari orang yeah, kata. Betul. Orang muda kata kan. Ada barang. Ada barang. Ada tak, barang. tak kosong. Tak kosong. Haa <laughs> macam tu. Jadi saya rasa sebagai penutupnya sudilah saya uh, ingin. Memberi satu perkara lah kita kata anak muda sekarang ni jangan dilupakan pendidikan tu Betul ha, Betul ramai yang sekarang nak jadi influencer, betul. nak jadi tiktokers Tetapi jadilah tiktokers yang berilmu dulu betul. Ha, Cari ilmu dan saya pasti Apabila tiktokers yang berilmu ni mengeluarkan konten, dia berbeza sikit. Betul. Haa, contohnya. Kualiti dia. Ha, kualitinya yang kita tengok sekarang, contohnya saudara Khairul Amin. Ya. Yeah. Ha, bagaimana cara dia berinteraksi, bagaimana cara dia ha, melakukan konten lah Betul. kita kata kan. Ha, jadi... Nah ha, sebagai kesimpulannya terima kasih banyaklah Saudari Ikwam banyak berkongsi tentang perjalanan tentang pencapaian dan boleh kita simpulkan satu harapanlah daripada Saudari Ikwam kepada semua anak-anak uh, Pahang di sana dan juga ucapan terima kasihlah kepada kerajaan negeri Pahang Baik. kerana telah menyediakan satu platform buat Saudari Ikwam sehingga ke hari ini. Ah uh, silakan. Baik. Terima kasih sekali lagi Cik Wani. Uh, saya kira sebagai penutup lah ni ya. Betul sebagai Harapan penutup dan juga ucapan terima kasih daripada sendiri. Yeah. Sebagai permulaan harapan, besarlah harapan saya untuk uh, negeri Pahang ini lebih maju ke hadapan. Dari sudut macam mana kita nak lihat kemajuan tu adalah dengan kita lihat bagaimana situasi anak muda pada hari. Betul. Dan antara cita-cita besar, harapan terbesar saya ialah bagaimana mahu melahirkan anak muda yang berfikiran ke hadapan. Kan? Kata uh, kata pemimpin-pemimpin Islam dahulu Kata contohnya uh, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz Dia sebut apa Kalau kita nak tengok uh, masa depan negara Kena tengok uh, tengok bangsa anak muda dia macam mana Betul uh, Jadi cerminan anak muda ni menggambarkan masa depan kita macam mana nanti Jadi harapan Betul. saya Untuk anak-anak muda di luar sana uh, Jangan pernah berputus asa Teruskan belajar uh, Dalam apa cua, dalam berdua keadaan sekalipun Susah macam mana sekalipun Sentiasalah menambah ilmu hari ke hari Dan sebagai penutupnya Terima kasih saya ucapkan buat uh, Yayasan Pahang, Yayasan Pahang dan juga Kerajaan Negeri Pahang Atas peluang yang diberikan buat kami anak-anak Pahang ni untuk uh, menimba ilmu Untuk memudah, sebagai pemudah cara untuk kami uh, Menyambung pelajaran ke luar negara, ke dalam negara sendiri Semoga uh, masa depan Negeri Pahang akan lebih cerah Insya Allah. Dengan kelahiran-kelahiran pemuda yang jauh lebih berdedikasi dan berwawasan. Amin. InsyaAllah. Baiklah, sesuai dengan hashtagnya, Pahang First. Ya, yeah, ha. Pahang First. <laughs> Jadi, terima kasih banyak Saudara Ikhwan. Sudi sama, -sama. So, diluangkan. ...masa dan saya kira itu sajalah slot Koi of podcast yeah. kita pada hari ini. Ha, mungkin akan masa akan datang kita boleh berkolaborasi lagi ha, dengan slot-slot yang lebih menarik dan juga lebih orang kata up to date. Yeah. Ha, terima kasih banyak saudara Ikwain dan terima kasih kepada semua penonton yang setia mendengar podcast kami daripada awal tadi sampai ke akhirnya. Tentunya anda pun akan mendapat manfaat daripada podcast ini. Baiklah jumpa lagi. Assalamualaikum. thank <laughs> you